Assalamualaikum, selamat petang. Ha, buah dah sampai, buah baru sampai. Buah hari ni cantik. Hari ni semua udang merah je, udang merah. Udang merah dengan Datuk Nina ada sikit. Ha, udang merah dengan Datuk Nina ada sikit-sikit eh. Hari ni buah cantik tu, buah baru-baru. Buah bulat-bulat hari ni. Hari ni harga sekilo 20 ada, 18 ada. Ha, buah cantik, buah bulat-bulat. Buah bulat-bulat. Buah apa hati. Lokasi macam biasa Jalan Salak, dekat Klinik Kesihatan Salak. Berhadapan dengan Taman Salak Baiduri. Boleh mai. Sekilo 18 ada, 20 ada. Boleh datang tengok. Buah baru-baru eh, buah baru. Semua buah baru-baru. Nak isi saja pun boleh, isi saja. Buah longgok kita tengok petang kan. Kalau buah sampai, kita buat buah longgok lah. Mai.